Aku dah sedia, BoBoiBoy. Feng? Hah? Kuasa bayar tahap kedua? Ada lagi yang nak lawan aku? Maaf lambat, BoBoiBoy. Selamatkan Gopal! Cepat! Nanti dulu! Ish, apa sal tu buru-buru sangat? Peminat, tengok ni! Hah, dia orang dah dekat dengan paus Vera tu! Gopal, mana kau? Apa dah jadi kat Gopal? Bertukar kepada elemen-elemen yang berbeza. Kuasa elemental! BoBoiBoy Pedih! Boleh tahan hebat korang ni. Aku kat belakang! Hah? Kuasa elemental! Kita pun ada kuasa. Jom masak. Ampungan graviti. Petualangan tu. Tapi kita nak masak apa ni? Kita buat sup special. Sup buat apa? Buat biskut lah. Baru sedap. Goodbye, baby, on the treetop. When the wind blows